Kemenangan yang cukup penting buat Perak pada perlawanan pertama Piala Malaysia dan ia permulaan yang cukup penting buat jurulatih Perak Azraiko Abdullah. Corak permainan berhati-hati yang disajikan kedua pasukan pada awal permainan menyebabkan 25 minit pertama hambar tanpa sebarang percubaan berbahaya dari kedua-dua pasukan. Bagaimanapun, masuk minit ke-30 Sarawak melalui Joseph Kalangtim letakkan skuad Bujang Senang di hadapan apabila berjaya melepasi perangkat offside tuan rumah. Ketinggalan di babak pertama, Azraiko Abdullah mula merencana strategi dan perubahan ketara dari corak permainan membantu penyerangnya. Paul Rangel menyamakan kedudukan pada minit ke-63 menerusi tandukan. Kegairahan kedua-dua pasukan mencari gol kedua terpaksa dihentikan selama 15 minit oleh pengadil perlawanan Zamzaidi Katimis lepas balingan merecut daripada penyokong tuan rumah yang hampir terkena penolong pengadil dan pemain simpanan Sarawak. Perlawanan bersambung. Perak berjaya mengatasi semangat Sarawak apabila Paul Rangel menjadi wira menyaringkan gol kemenangan pada minit ke-89.